Datuk dan Pak Habib masih menanti suami malang menyambung cerita yang terputus. Sudah hampir lebih dari 10 saat masa berlalu, suami malang masih juga membisu. Datuk mula nampak resah. Pak Habib masih macam biasa, tenang dan selesa. Pada hemat saya apa yang diucapkan oleh si suami malang diikuti dengan teliti oleh Datuk dan Pak Habib. Saat saya menoleh ke kanan, terpandangkan isteri kepada lelaki, suami malang tersebut tunduk merenung permukaan bumi tiada seorang pun tahu apa yang bermain dalam tempurung kepalanya dalam keadaan serba tenang tetapi mendebarkan itu datuk menarik nafas dalam-dalam dia merasakan lelaki itu seperti keberatan mahu meneruskan kata-kata andainya telahan datuk itu tepat memang sungguh menghampakan bukan sahaja buat dirinya malahan melibatkan pak habib dan diri saya sendiri kumpulan lelaki berbadan besar dan tegap yang menjauhkan diri dari kami, terus merawat dan melayani anak muda yang mereka anggap dan gelar tuan atau pak guru. Beberapa orang dari mereka menangis sambil mengharapkan orang yang mendatangkan kecelakaan kepada pemimpin agung mereka akan ditimpa bencana. Anak kamu memang hebat, dia ada kebolehan dan pelajaran, memang tak berhati perut orang yang dengki dengannya. Datuk mula mengucap suasana yang agak sepi sekaligus secara diplomasi mengajak lelaki itu membuka mulut. Ya, yeah, mereka memang tak patut, si isteri yang menyampuk. Datuk dan Pak Habib berpandangan. Anak kami selalu dihantar oleh pengetua pesantren menghadiri seminar di luar negeri. Si suami meningkah cakap isteri dengan nada suara yang megah. Dihantar ke mana tu? Datuk cuba menjerat. Ke Malaysia, Brunei, Singapura, Selatan Siam dan Arab Saudi ada cerita lain orang dengki dengan anak saya, cerita macam mana tu, Pak Habib pula bertanya. Kononnya anak saya ni sombong dengan ustaz-ustaz di situ, maklumlah dia ada pelajaran tinggi, selalu memandang rendah pada orang lain. Cerita ini susah nak percaya, si lelaki itu menelan ayah Leo dan berhenti bercakap. Hidup ini memang susah, miskin orang benci, bila senang ada pelajaran sedikit, timbul macam-macam fitnah si isteri memberikan komen yang agak terkesan dalam diri saya. Ada cerita lagi tentang dirinya. Datuk cuba membunuh percakapan si isteri yang pada pendapat datuk sudah keluar dari perkara yang diperkatakan. Ada jawab si lelaki, "Apa dia? Ceritakanlah." Pak Habib mendesak. Kononnya dia menolak cinta seorang gadis, tetapi malangnya si gadis tidak dapat menerimanya malah terus merayu dan memujuk. Anak saya bosan dengan sikap gadis. Dia jadi marah lalu terkeluar kata-kata yang pedih dan bisa dari mulut anak saya. Gadis yang kecewa itu, kononnya terus gunakan hikmat bomoh hitam. Ujar lelaki tersebut, nada suaranya sekejap meninggi dan sekejap merendah. Allahuakbar, pandangan saya segera beralih ke arah kumpulan lelaki berbadan besar dan tegap. Mereka sedang menjulang tut guru sambil bergerak ke bucu surau sebelah kanan. Mereka mendewetuakan anak kami, kelosi lelaki merenung ke arah kumpulan berbadan besar dan tegap. Mereka orang jahil yang harus kita perbetulkan, kata Pak Habib. Itu juga harapan kami berdua, serentak pasangan suami isteri bersuara. Kumpulan lelaki berbadan besar dan tegap segera meletakkan Tuk Guru di sudut surau tersebut. Mereka terus memuji dan memuja Tuk Guru. Pak Habib mendongak ke langit melihat awan, Datuk mengerutkan dahi. Mereka berdua sedang memikirkan sesuatu untuk menyelesaikan masalah yang dihadapi. Tidak manis dibiarkan perkara ini berlarut. Memang kejam kalau dibiarkan pasangan itu terkatung-katung dengan masalah tanpa diberikan penyelesaian sewajarnya. Tidak berakal namanya, membiarkan kumpulan lelaki berbadan besar dan tegak mendewa-dewakan Syafi'i yang ternyata kurang waras pada anggapan kumpulan lelaki berbadan besar dan tegap syafi'i orang yang tinggi ilmu agamanya. Jika perkara ini tidak dihalang akan menambahkan lagi bilangan orang yang terjebak dalam ajaran sesat, barangkali itu yang bermain dalam kepala Pak Habib. Bagaimana, perlukah kita selesaikan masalah ini, Datuk tatap wajah Pak Habib? Bukan cara orang berilmu meninggalkan kerja yang belum selesai, sekali masuk gelanggang, selesaikan langkah supaya tidak sumbang. Jangan jadi guru kepalang aja, ilmu murid bagaikan kembang tak jadi, kata Pak Habib. Faham dengan maksud yang diungkapkan. Kalau begitu mari kita selesaikan bersama, jawab Datuk penuh keyakinan. Dengan pantas si suami malang menjeling ke arah istrinya yang termanggu. Dia mengajak istrinya bereda dari situ. Nanti dulu, jangan bereda begitu saja, cerita tentang anak kamu belum habis lagi. Tak boleh cerita separuh jalan, Nanti semuanya jadi rosak, datuk menghalang pasangan suami isteri bereda. Cakapnya itu memang benar. Lemah tekanan suara Pak Habib menyokong tindakan datuk. Pasangan suami isteri itu termenung sejenak. Kemudian mereka mengangguk setuju. "Ceritakan apa yang mahu kamu ceritakan?" kata Pak Habib bersahaja. "Bila anak kami diserang penyakit ganjil ini, memang azab rasanya. Orang hanya simpati, kami yang menanggung tak tahu nak cerita." macam kata orang dulu-dulu betapalah berat mata memandang berat lagi bahu memikul si isteri mengambil alih tugas si suami bercerita tak berusaha mengubatinya sangga datuk masakan kami tak berusaha tak ada emak bapak yang mahu menengok anaknya sakit jangan bercakap ikut sedap mulut saja si isteri memperlihatkan bunga kemarahan pada datuk tidak memadai dengan itu dia melepaskan jelingan yang cukup tajam bagaikan mata pisau ke arah datuk di saat suasana yang lebih kuat mengarah kepada sempadan ketegangan Pak Habib cepat bertindak dia minta maaf bagi pihak datuk andainya kata-kata yang diucapkan tadi menyinggung perasaan pasangan suami isteri Pak Habib segera menerangkan dalam usaha mencari sebuah penyelesaian yang jitu tidak terniat di hati datuk atau dirinya untuk melukakan sesiapa saya bersyukur penjelasan beruntung kerana apa yang dikatakan oleh Pak Habib itu disambut dengan baik oleh pasangan suami isteri terbabit. Suara pekikan Allahu Akbar tidak lagi kedengaran dari kumpulan lelaki berbadan besar dan tegap. Mereka sekadar mengelilingi Tok Guru yang sengaja menulentang tubuh di tanah. Kedua belah tangannya berada atas dada, tidak ubah seperti mayat yang terbujur. Beberapa orang saudara mara terdekat Pak Habib mula datang ke tempat kejadian. Tidak berapa lama berselang orang-orang kampung berdekatan datang beramai-ramai, cerita orang mengamuk di surau sudah tersebar jauh. Kerana percayakan cakap orang anak kami di sihe, kami tidak membawanya ke hospital untuk berubat. Kami juga berikhtiar ubat cara kampung, si suami malang telan air liur, untuk sekian kalinya. Kemudian garu pangkal leher. Si isteri nampak cemas sedikit melihat orang kampung kian ramai datang. Kumpulan orang kampung itu kebanyakannya ada hubungan darah dengan Pak Habib. Mereka mula melingkungi kawasan sekitar. Tajudin segera bergabung dengan mereka dan perbuatan Tajudin tidak ditegah oleh Pak Habib. Suasana yang mahu dirahsiakan oleh Datuk dan Pak Habib dari pengetahuan ramai sudah tidak menjadi rahsia lagi. Sebahagian dari mereka yang datang itu, kaum lelaki, segera mengelilingi kumpulan lelaki berbadan besar dan tegap yang menghurungi Tuk Guru. Memang dari kumpulan lelaki berbadan besar dan tegap, ada percubaan mahu mengusung Tok Guru keluar dari kepungan orang ramai. Ternyata percubaan itu gagal, mereka dipaksa duduk diam di situ. Kumpulan lelaki berbadan besar dan tegap cuba membantah, tetapi puak orang kampung menunjukkan tindak balas yang kasar. Mereka terus berdiam. Bila sudah ramai yang datang ke kawasan surau, keadaan menjadi sudah tidak terkawal. Mereka yang datang mahu segera mengetahui keadaan sebenar yang berlaku. Semua dukun dan pawang yang ditemui sepakat mengatakan anak kami kena sihir. Mereka cuba beri hukum mengubatinya. Usaha mereka gagal, malah keadaan anak kami semakin bertambah teruk. Tiba-tiba sahaja suami malang menyambung kembali cerita yang terputus. Kalau boleh segerakan cerita tentangnya, jangan terhenti-henti. Kamu tengok keadaan sudah jadi kelam kabut. Kalau ceritanya selalu sahaja terputus-putus, masalah tak boleh selesai dengan cepat, anak kamu tidak boleh diselamatkan. Saya takut orang yang datang ini bertambah marah bila mereka dapat tahu anak kamu buat kacau dalam surau," Pak Habib bersuara sambil menyuruh pasangan suami isteri merenung keadaan sekitar. Pasangan suami isteri segera merenung keadaan sekitar. Kali ini mereka amat cemas sekali. Wajah mereka nampak pucat malah si istri kelihatan mengeletar. Kamu lihat sendiri, kata Pak Habib. Pasangan suami istri itu mengangguk. Saya tidak berbohong, tambah Pak Habib. Ya, awak tak berbohong. Sahut si istri. Kalau begitu selesaikan masalah ini, suruh suami kamu tamatkan cerita tentang anak kamu berdua dengan segera. Dengan cara itu, masalah kamu boleh diselesaikan dan anak kamu dapat diselamatkan. Kali ini nada suara Pak Habib cukup keras dan wajahnya nampak serius. Setelah dua tiga kali mohon maaf pada Datuk dan Pak Habib, si suami malang memperlihatkan perubahan yang sungguh mengejutkan. Dia tidak mudah bersedih. Malah wajahnya memperlihatkan rasa yakin tidak berbelah bagi pada Datuk dan Pak Habib. Usaha cara tradisional gagal, kami bawa anak kami jumpa doktor di rumah sakit. Setelah diperiksa, didapati kepanasan badannya melampaui ihat normal. Di samping anak kami juga mengalami tekanan perasaan. Malah dia ditempatkan dalam wad khas yang dikandang, takut dia melakukan hal yang tak dia ingini pada pesakit lain. Si suami malang berhenti sejenak, sambil mengerutkan dahil macam mengingati sesuatu. Kemudian dia bercerita kembali. Setelah seminggu berada di hospital keadaannya beransur baik, badannya kembali normal. Tetapi, dia suka bercakap sendirian. Kerana yakin keadaan anaknya boleh baik, dia minta izin dari pihak hospital untuk membawa anaknya pulang ke rumah. Permintaannya segera dipenuhi. Kerana Syafiai suka meracau dan menjerit sesuka hati, tanpa mengira waktu sama ada malam atau siang, pagi atau petang, Pasangan suami isteri itu menempatkan Syafi'i dalam kandang buluh yang didirikan di ruang tamu rumah. Syafi'i dibiarkan bergerak bebas di situ. Makan minumnya diatur dengan sempurna. Begitu juga dengan pakaiannya. Sampai waktu mandi terus dibawa ke telaga. Pada suatu hari, rumah pasangan itu didatangi oleh seorang tua yang bercanggut putih separas dada. Orang tua itu memarahi pasangan suami isteri yang disifatkannya melayani anak seperti melayani binatang. Pasangan suami isteri itu menerangkan keadaan yang sebenar. Orang tua yang tidak diketahui asal usulnya, dari mana datangnya, tidak mahu menerima alasan tersebut. Malah dia menawarkan diri untuk mengubati Syafii dengan bayaran tertentu. Pasangan suami isteri setuju dengan tawaran tersebut. Bila persetujuan dicapai, Minta syarat diubah dari nilai rupiah ke sebentuk cincin. Kerana anak, si ibu sanggup memenuhi syarat yang ditetapkan. Orang tua itu berjanji tiga hari lagi dia akan datang untuk memulakan pengubatan tradisional yang didakwanya mempunyai kaedah baru dengan mencampur adukkan perubatan tradisional dengan perubatan moden pasangan suami isteri hanya diminta menyediakan sebentuk cincin sebagai upah dan tiga ruas buluh kuning sebagai alat untuk mengubat, manakala orang tua itu akan membawa ubat-ubatan berupa pil dan cecair yang didakwanya dibeli di luar negeri. Menurutnya dalam tempoh seminggu Syafi'i akan pulih seperti sedia kala dan boleh menyambungkan pelajarannya di Jordan. Seperti yang dijanjikan, cukup tempohnya orang itu pun datang ke rumah pasangan suami isteri tersebut. Dia datang lepas isyak, Kali ini, dia tidak datang sendirian, ditemani dua orang muda yang berpakaian rapi dan memperlihatkan ciri-ciri orang berpelajaran dalam bidang kedoktoran. Sebab sampai di rumah pasangan suami isteri tersebut, kedua-dua orang muda itu terus menemui Syafi'i yang berada dalam kandang buluh di ruang rumah. Syafiei membiarkan sahaja kedua-dua orang muda itu memeriksa tubuhnya dengan menggunakan alat yang menyerupai screwdriver di samping beberapa wayar yang dilekapkan ke badan Syafiei. Bila urusan pemeriksaan selesai, kedua-dua anak muda itu segera melaporkan pada orang tua yang sedang duduk bersila menghadapi tempat bara. Bawal setanggi menguasai seluruh ruang tamu. Dalam keadaan separuh sedar orang tua berjanggut itu mengukuhkan jari hantunya pada ibu Syafi'i agar disarungkan cincin bermata berlian. Semuanya dilaksanakan oleh si wanita yang kepingin melihat anaknya sembuh. Bila cincin sudah berada di jari, orang tua menyuruh dua anak muda mengeluarkan Syafi'i dari kandang bulu. Kalau tadi Syafi'i hanya mengikut saja, macam kerbau dicucuk hidung, kali ini keadaan sungguh berbeza. Dia mula melawan dan meronta-ronta. Sebab sahaja pintu kandang dibuka, Syafi'i terus menolak kedua-dua anak muda itu hingga jatuh dalam kandang. Orang tua berjanggut terus membakar kemenyan. Sebab sahaja orang tua berjanggut itu membuka mata, dilihatnya Syafi'i sudah berdiri di depannya. Dalam keadaan terketar-ketar dia membaca mantera untuk melemahkan Syafi'i. Segala jenis cembalang dan hantu disebutnya. Dalam keadaan serba tidak kena itu, Orang tua berjanggut terus melucutkan cincin di jari dan diletakkan kembali atas lantai. Tempat perasap di depannya terus ditendang oleh Syafii. Bara api berterbangan mengenai baju dan pipi orang tua berjanggut. Kerana terasa sakit, dia terus menjerit dan terjun dari rumah. Syafii terus memburunya. Kedua-dua orang tua Syafii yang terkejut dengan kejadian itu jatuh terduduk di lantai.